termasuk orang-orang yang menginginkan akhirat, ialah hendaknya engkau pertama-tama tidak melalaikan berbagai peringatan yang terdapat di dalam syarat-syarat dan rukun-rukun solat. Jadi syarat-syarat dan rukun-rukun solat ini bukanlah suatu pergerakan yang kaku, pergerakan-pergerakan yang kosong, yang tidak ada makna, tidak ada hikmah, tidak ada tujuan di sebalik pensyariatan ataupun arahan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita lakukan. Menghadap kiblat, apakah semata-mata kita menghadap kiblat? Tidak ada suatu falsafah ataupun tidak ada suatu tujuan. Allah Ta'ala suruh kita menghadap kiblat, begitu juga bersuci, begitu juga membaca Fatihah, dan begitu juga berdiri, rokok, sujud dan sebagainya. Ya, jadi sudah tentu ada di sana pengertian-pengertian, makna-makna yang menjadi tujuan syariat menetapkan sedemikian. Jadi karena itu kata dia, kalaulah kamu seorang yang menginginkan akhirat, kamu perlu hayati, perlu fikirkan, dan iaitu hendaknya engkau pertama-tama tidak melalaikan, dengan biarkan hati kita lalai daripada menyedari akan peringatan Allah yang dapat diselami di sebalik syarat-syarat dan rukun-rukun solat itu. Syarat-syarat yang mendahului solat ialah azan, bersuci, menutup aurat, menghadap kiblat, berdiri tegak lurus dan juga niat. Syarat-syarat yang mendahului, maknanya kalau kita tidak melakukan ini, solat kita tidak sah. Itu azan, bersuci, menutup aurat, menghadap kiblat, dan berdiri tegak lurus dan juga niat. Apabila engkau mendengar seruan muazzin, maka hadirkanlah di dalam hatimu gambaran tentang dahsyatnya seruan hari kiamat, dan bersegeralah dengan lahir dan batinmu untuk segera memenuhinya, yakni memenuhi seruan azan itu. Karena sampai tiba nanti, bila malaikat Israfil meniup tiupan yang kedua, kita semua akan dibangkitkan daripada kubur, akan diseru untuk hadir ke mahsyar dalam keadaan terpaksa, dalam keadaan terpaksa hadir di hadapan Allah untuk dihisab, menghadapi al-ardu al-akbar, pembentangan yang paling besar pada ketika itu. Jadi ada baiknya pada ketika ini, sebelum tiba saat itu, kita sudah siap-siap menyahut panggilan ilahi, panggilan Allah untuk menghadap dia, iaitu ketika kita dipanggil oleh muazzin melongkan azan yang memanggil kita untuk hadir bagi menghadap Allah Ta'ala dalam salat. Kerana orang-orang yang segera memenuhi seruan azan, adalah orang-orang yang dipanggil dengan penuh lembut pada hari pagelaran akbar. Terjemahan al-ardul akbar, pada hari pembentangan yang paling besar nanti, di mahsyar nanti. Jadi orang yang di dunia ini, semasa sihat ini, dia sentiasa menyahut panggilan azan. Ya, kata pengarang kitab kita ini, nanti dia akan dipanggil dengan lembut dan juga dengan penuh kasih sayang pada ketika nanti di mahsyar nanti. Maka kata dia, arahkanlah hatimu kepada seruan ini. Maka berilah tumpuan hati kamu setiap kali mendengar seruan azan. Jika engkau mendapatinya penuh kegembiraan dan kesenangan, penuh dengan keinginan untuk memulainya, maka ketahuilah, penuh keinginan jika engkau, kata dia,
mendapatinya penuh kegembiraan. Maknanya jika seseorang itu dia memang gembira sungguhlah mendengar suara azan dan bersiap-siaplah untuk untuk mula mengerjakan solat, untuk tampil, untuk makna bersiap-siaplah untuk solat. Dia tidak berlengah-lengah lagi. Penuh dengan keinginan untuk mula menghadirkan diri kepada salat, maka ketahuilah bahawa akan datang kepadamu seruan, berita gembira dan kemenangan pada hari pengadilan. Rasulullah SAW bersabda, "Arihna ya Bilalun, tenteramkanlah hati kami wahai Bilal." Hadis dalam nota kaki di bawah disebutkan oleh pengarang, akhrajahu ad-Daraqutni wa li Abi Daud nahwahu bisnadin sahih. Hadis diriwayatkan oleh Imam ad-Daraqutni, dan dalam Sunan Abi Daud terdapat riwayat yang sepertinya, mana yang mungkin lafaz berbeza tapi punya maksud yang sama dengan sanad yang sahih. Jadi maksud di sini arihnya, tenteramkanlah hati kami wahai Bilal. Bilal ni muazzin Rasulullah SAW. Nabi kata dekat dia, tenteramkanlah hati kami dengan wahai Bilal. Apa maknanya? Yakni tenteramkanlah dengan salat dan seruan azan. Kerana salat merupakan belahan jiwanya, jiwa baginda. Terjemahan pada Qurratu Aini. Dan penenang jiwa. Bagi Nabi SAW, salat itulah penenang jiwa. Susah hati, ada keresahan, ada masalah dan sebagainya. Bila mendengar seruan azan saja, panggilan kepada salat saja, maka pada ketika itu juga hati menjadi tenang. Jadi begitulah orang yang dia tenang dengan salat, tenang dengan seruan kepada salat, maka di akhirat nanti pun dia akan berasa tenang saat dia diseru untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak lagi berasa takut. Bahkan dia berasa gembira, bersedia. Bahkan Allah Taala menyebutkan, ya itu nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang teguh, tetap, yang tenteram, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Pulanglah kamu kepada Tuhanmu, radiyatan, dalam keadaan kamu redha, kamu senang hati untuk bertemu dengan Tuhanmu, mardiyatan, dan bahkan kamu juga diredai oleh Tuhan. Adkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam kelompok hamba-hambaku yang aku redai. Wadkhuli jannati, dan masuklah kamu dalam syurgaku. Jadi bagi orang salih ini, bahkan dalam hadis berkenaan dengan puasa, dan insya-Allah tidak berapa hari lagi, sehari dua lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Nabi SAW menyebutkan orang yang berpuasa ini di akhirat nanti dia akan gembira dengan puasa dia. Lis-sha'im farhatani. Bagi orang yang berpuasa, dia akan memperolehi dua kegembiraan. Farhatun inda fitrihi, kegembiraan ketika berbuka, wa farhatun inda liqa'i rabbih, dan kegembiraan ketika bertemu dengan Tuhannya di akhirat nanti. Jadi orang beriman dia tidak akan takut lagi di akhirat, kerana dia sudah pun menghadap Allah di dunia. Di dunia lagi saban hari, setiap hari, bukan sekali, bukan dua kali, 5 waktu sehari semalam, kurang-kurangnya dia sudah menghadap Allah. Maka di akhirat lagi nanti memang dia menunggu saat dia akan menghadap Allah, dia akan gembira dengan amalan-amalan dia. Bahkan saat paling gembira ialah dia ketika dia menatap Allah Subhanahu wa taala. Itu seruan azan. Adapun bersuci, jika engkau mewujudkannya, yakni mengadakannya, mendatanginya, melakukannya,
Nya di sini itu bersuci. At-taharah. Di tempatmu, ia merupakan penutupmu, ini pakaianmu yang paling jauh. Okay. Tempat ni rumah. Jika engkau maknanya melakukan penyucian pada tempat tinggal kamu, ini rumah kamu, yang merupakan penutupmu, mana dinding kamu yang paling jauh. Ya, mana kita ni, kita buat rumah, di mana rumah ini merupakan yang menutupi kita lah. Dengan ada rumah itu, orang tak nampak aurat kita, tak nampak apa yang kita lakukan dalam rumah kita. Kita, isteri kita, anak-anak kita dan sebagainya. Sebab itu, kita selalu bersihkan rumah, sapu rumah. Dan begitu juga jika engkau mewujudkan bersuci di dalam pakaianmu yang merupakan bungkusmu yang paling dekat. Mana semakin dekatlah. Tadi kita menyucikan penutup kita yang jauh, iaitu rumah kita. Kemudian kita bersuci pula penutup kita yang paling dekat dengan tubuh kita, iaitu pakaian kita. Dan begitu juga di dalam permukaan kulitmu, kemudian kita menyucikan kulit kita. Ia merupakan kulitmu yang paling dekat, maka janganlah engkau melalaikan hatimu yang merupakan dirimu sendiri. Jadi kebanyakan daripada kita ini hanya menyucikan rumah, menyucikan pakaian, menyucikan kulit, daripada kekotoran najis, tapi kata dia lupa untuk menyucikan batin, hati kita. Padahal batin itulah yang menjadi hakikat diri kita sendiri. Hatimu. Janganlah engkau lalai menyucikan hatimu yang merupakan hakikat dirimu sendiri. Yang kita sebut jiwa. Selalu kita sebut bahawasanya dalam Al-Quranul Karim ada beberapa istilah yang berbeza tapi merujuk pada yang sama, iaitu hakikat diri kita sendiri. An-nafs, ar-ruh, an-nafs, al-qalb, al-aql. Ruh, jiwa, hati dan juga akal. Itu semua merujuk kepada hakikat dalaman kita sendiri yang perlu untuk banyak kita memerhatikannya, menyucikannya, membersihkannya. Jadi kesimpulannya dalam hidup kita ini ada 4 bersuci yang kita kena lakukan. Yang pertama, menyucikan rumah, tempat tinggal kita. Yang kedua, menyucikan pakaian kita. Yang ketiga, menyucikan kulit luaran kita. Mana setiap pagi kita mandi. Dan yang paling pentingnya adalah menyucikan jiwa kita. Menyucikan hati kita. Menyucikan batin kita. Berusahalah dengan keras untuk menyucikannya. Jadi macam mana nak sucikan hati, menyucikan batin, menyucikan jiwa ini? Iaitu kata dia dengan taubat. Dengan penyesalan atas berbagai dosa yang telah kita lakukan. Dan dengan tekad untuk meninggalkan maksiat di masa yang akan datang. Sucikanlah batinmu dengannya, kerana ia merupakan tempat penilaian Tuhanmu. Sebab itu dalam surah Asy-Syu'ara, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Hari kebangkitan nanti merupakan hari yang tidak memberi manfaat lagi harta dan anak-anak, illa man atallah, melainkan yang memberi manfaat ialah orang yang tampil menghadap Allah biqalbin, dengan hati salimin, yang sejahtera, yang selamat daripada segala jenis penyakit hati. Yang besarnya itu syirik, kufur, dan di samping itu juga bersih dari riak, ujub, sum'ah, sombong, takbur, hasad dan sebagainya. Adapun menutup aurat, maka ketahuilah bahawa maknanya ialah menutupi keburukan-keburukan badanmu dari pandangan makhluk. Kerana lahiriah badanmu merupakan tempat penilaian makhluk. Jadi sebab itu kita tutup aurat kita, kerana manusia ni dia pandang
luaran. Jadi bila dia terpandang saja ada kecacatan pada tubuh kita dengan sebab kita tak pakai baju, tak menutup aurat, jadi dia akan merasa jelek pada kita. Lalu bagaimana dengan aurat-aurat dan keburukan batinmu yang tidak dapat melihatnya kecuali Tuhanmu yang Maha Mulia? Jadi Allah Ta'ala dia bukan tengok zahir kita saja, tapi dia melihat sampai ke dalam dada kita. Rohani kita, roh kita. Jadi apakah kita hanya menjaga pandangan makhluk saja, tidak menjaga pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita? Padahal pandangan Allah Ta'ala itulah yang akan menentukan masa depan kita di akhirat. Lalu bagaimana dengan aurat-aurat dan keburukan-keburukan batinmu yang tidak melihatnya kecuali Tuhanmu yang Maha Mulia? Hadirkanlah keburukan-keburukan itu dalam benakmu dan tuntutlah dirimu agar menutupinya. Dan pastikanlah bahawa tidak ada sesuatu atau siapapun yang dapat. Dan pastikan bahawa tidak ada sesuatu. Mana sedarilah. Sedarikan, pastikan kamu menyedari bahawasanya tidak ada sesuatu pun, tidak ada siapa pun yang dapat menghalangmu, menutupmu dari mata Allah, dari pandangan Allah. Kalau kita ada di dunia ini, kita boleh tutup kejelekan diri kita daripada orang melihat dan kita berpakaian. Bahkan ada orang dia menggunakan alat-alat kosmetik untuk menutup kecacatan yang ada pada wajah dan sebagainya, supaya wajah itu kelihatan segak dan sebagainya. Tapi manusia mungkin kita boleh tutup lah, tapi Allah Ta'ala tidak ada siapa pun, tidak ada alat dan tidak ada sebarang hijab, tidak ada sebarang pakaian yang boleh menghadang Allah SWT daripada mengetahui hakikat sebenar tentang diri kita, termasuk apa yang ada dalam hati dan juga dalam batin kita. Sebab itu selalu disebutkan dalam Quran, Allah Ta'ala ni alimun bidzatis sudur, maha mengetahui apa yang ada dalam dada manusia. Tetapi keburukan itu dapat ditutup dengan penyesalan. Jadi macam mana nak menutup kejelekan batin ini? Iaitu ditutup dengan penyesalan, rasa malu dan takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana itu menghadirkan keburukan itu dalam hati ini bisa membangkitkan tentera-tentera rasa takut dan malu kepada Allah dari tempatnya. Kemudian dengan bantuannya engkau dapat menundukkan jiwamu, hatimu menjadi tenteram di bawah tekanan rasa malu kepada Allah. Jadi sebab itu kita hendaklah sentiasa rasa malu kepada Allah Ta'ala. Yang malu memandangkan diri kita ni banyak kekurangan, banyak kejahatan batin kita, dosa pun banyak, khusyuk pun kurang. Jadi semua itu, perasaan-perasaan itu menjadi tentera. Yang menjadi tentera-tentera dalam jiwa kita yang menghadirkan, yang menutup keburukan-keburukan batin kita. Pelindungnya seraya lalu engkau berdiri di hadapan Allah sebagai hamba yang berdosa. Jadi bila kita ada perasaan malu, kerana kita sentiasa muhasabah diri, memerhati diri, merenung jiwa kita, maka kita akan berdiri di hadapan Allah sebagai hamba yang berdosa, berbuat jahat dan lalai, yang menyesal, kemudian kembali kepada pelindungnya. Jadi setelah kita menjadi bahawa kita ni banyak kekurangan, maka kita memerlukan satu zat yang boleh melindungi kita dengan rahmatnya, yang tidak mengambil kira dosa-dosa kita. Sebaliknya, dia mengampunkan kita. Kerana dia tahu kita sendiri menyesali, kita sendiri menyedari kekurangan kita. Seraya menundukkan kepala kerana malu dan takut. Jadi begitulah, bila kita sentiasa merasai diri kita kurang, maka kita akan
membuang ego, keegoan dalam diri kita itu, maka dengan sendirinya pandangan kita akan tunduk. Tubuh badan kita akan rasa gemetar, tubuh badan kita akan rasa rendah di hadapan Allah SWT. Tapi kalau dalam hati kita tidak hadir perasaan, tidak hadir kekurangan diri, tidak hadir penyesalan dan sebagainya, itu bahkan walaupun kita sedang solat, tapi solat dalam keadaan sombong di hadapan Allah. Tidak ada perasaan malu di hadapan Allah. Tidak berasa diri ini perlu rahmat daripada Allah, perlu dikasihani oleh Allah SWT. Tidak ada perasaan-perasaan itu, kerana jiwa kita itu jiwa yang kosong daripada penghayatan batin sebagaimana yang dia sebut tadi. Kemudian menghadap kiblat ialah malingkan lahiriah wajahmu dari seluruh arah ke arah Baitullah. Itu dari segi zahir. Menghadap kiblat dari segi zahirnya ialah kita pastikan tubuh kita dipalingkan daripada segala arah yang lain, dan sebaliknya hanya menghadap kepada Baitullah. Apakah engkau mengira bahawa memalingkan hati dari semua perkara kemudian mengarahkannya hanya kepada Allah tidak dituntut darimu? Jadi apakah kamu hanya merasakan kamu hanya dituntut untuk memalingkan tubuh saja ke arah Baitullah, tapi hati kamu tidak dituntut untuk menghadap Allah, memalingkan daripada dunia, daripada segala yang lain, daripada makhluk, kemudian menghadap kepada Allah Ta'ala. Jadi sudah tentu jawapannya, hati turut dituntut. Bukan saja tubuh, tapi hati juga turut dituntut untuk sebagaimana Nabi sebut dalam hadis Nabi SAW, Allah SWT sentiasa akan menerima orang hamba itu selama hatinya menghadap kepada Allah Ta'ala, tidak berpaling daripada salat. Sungguh, kata dia, tidak ada tuntutan selainnya. Memang itulah yang dituntut oleh syarak, iaitu menghadapkan hati kepada Allah. Hal-hal yang lahiriah itu tidak lain adalah cerminan gerakan batin, pengendalian anggota badan, dan pemantapannya pada satu arah agar tidak merosakkan hati. Jadi, kata dia, tujuan Allah Ta'ala suruh kita menghadap kiblat dengan tubuh itu sebagai isyarat, sebagai pelambangan, cerminan, bahawasanya hati kamu itu perlu dihadapkan kepada Allah. Kerana apabila hal lahiriah itu telah rosak dan zalim, hal-hal yang lahiriah itu tidak lain hanyalah cerminan gerakan batin, pengendalian, tanda bahawasanya hati kita itu mengendalikan anggota badan dan pemantapannya pada satu arah agar tidak merosakkan hati. Jadi dengan kita menyedari bahawasanya tubuh kita itu perlu menghadapkan Baitullah, maka dengan itu memberi syarat kepada hati kita bahawasanya diri kamu sendiri itu perlu dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana apabila hal-hal lahiriah itu telah rosak dan zalim dengan berpaling ke berbagai arahnya, maka hati akan mengikutinya dan terpalinglah dari Allah. Jadi sebab itu tanda seseorang itu dia saleh apabila dia sentiasa menjaga pergerakannya untuk menjadi saleh juga. Seorang yang menjaga halal haram makan, itu tanda bahawasanya hatinya, saya panggil hatinya juga hati yang menjaga keredaan Allah padanya. Maka apabila, kata dia, bila hal-hal lahiriah telah rosak dan zalim, zalim maknanya di sini, zalim iaitu melakukan tidak sepatutnya, dengan berpaling ke berbagai arahnya, maka hati akan ikut terpaling dari Allah. Hendaklah wajah hatimu bersama wajah badanmu.
Ya, hendaklah wajah hatimu, mana wajah, kerana wajah ni adalah dipanggil simbolik kepada penumpuan. Hendaklah penumpuan hatimu bersama dengan penumpuan badanmu. Ketahuilah bahawa wajah tidak akan dapat menghadap ke Baitullah kecuali dengan berpaling dari selainnya. Demikian pula hati tidak akan dapat menghadap kepada Allah kecuali dengan mengosongkannya, yang mengosongkan hati dari selainnya, yang dari selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya, bila kita menghadap kiblat, hendaklah hati kita turut dan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jangan hanya tubuh saja. Jadi sebab itu dalam Al-Quran sendiri pun surah Ar-Rum, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallah allati fatara an-nas 'alaiha la tabdila li khalqillah. Maka hadapkanlah fa'aqim. Hadapkanlah wajah kamu lid-dini kepada agama hanifan. Jadi wajah ni kita kata luaran lah. Dan wajah ini simbolik pada tubuh diri. Bila kita berhadapan dengan seseorang, ataupun seorang itu berhadapan dengan kita, kalau mukanya itu menatap kita, itu menunjukkan bahawa keikhlasan dia untuk memberi tumpuan pada kita. Tapi kalau tubuh dia menghadap kita, muka dia menghadap ke handphone dia, mulut dia bercakap dengan kita, tapi mata dia tengok handset. Maksudnya orang itu tidak ikhlas dengan kita. Orang itu dia acuh tak acuh dengan kita. Dia tidak beri tumpuan pada kita. Dia tidak menghormati kita. Itu begitulah. Bila Allah Ta'ala kata, fa'aqim wajhaka, hadap kepada wajahku, diri kamu kepada agama. Itu dari segi luaran. Bila Allah Ta'ala sebut apa sebab itu? Hanifan. Dalam keadaan hanif. Kata ulama dalam tafsir, hanif ini, iaitu dalam keadaan hati kamu berpaling daripada yang lain, hanya ikhlas kepada Allah Ta'ala saja. Itu hanifan. Maknanya wajah itu luaran tubuh kita. Hidup kita secara luaran pun kita hadap pada agama. Dan hati kita pula ikhlas, tulus, berpaling daripada makhluk, memberi tumpuan kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Ini maknanya begitulah juga apa yang disebut oleh pengarang kitab kita ini. Ketika kita menghadap kiblat, tubuh kita menghadap kiblat, hati kita berkiblatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah nanti kita sambung lagi dalam bacaan kita yang lain. Kita berhenti di sini. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. InsyaAllah. Jumpa lagi insyaAllah. Ustaz.